Hai guys, selamat siang, assalamualaikum, welcome back to my channel. Sudah memasuki bulan baru, bulan keempat, alhamdulillah, di tahun 2024 ini guys. Puasanya juga tinggal 10 hari dan tidak lama lagi kita akan lebaran. Alhamdulillah, semoga kita dipermudahkan segala urusannya, doa-doanya, dan juga diperbanyakkan selawannya juga ya. Terima kasih atas dukungannya selama ini guys buat channel ini, sampai sekarang masih lagi bertahan ya. Apa itu terbaik semua buat kalian, amin ya rabbal alamin. So guys, drama demi drama di mana kemenangan kemarin timnas Indonesia menentang dengan Vietnam, di mana Malaysia juga kalah menentang Oman, adalah perbincangan dan ada pertelingkahan tentang isu naturalisasi pemain antara Indonesia dan Malaysia, yang dimana ada yang menyatakan Indonesia dia kalau memilih pemain naturalisasi memang bijak ya. Semua pemain-pemain boleh mereka berfungsi ataupun bekerja dengan sangat-sangat bagus untuk timnas sendiri. Beda dengan Indonesia yang Malaysia. Kita tahu, aku tidak tahu lemahnya di mana. Memang banyak pihak-pihak yang kecewa juga ya dengan atas kekalahan Malaysia menentang dengan Oman. Ada spekulasi yang menyatakan timnas Malaysia ni sekarang tidak mampu untuk mengajar Indonesia. Sebenarnya aku kecewa juga ya dengan berita tu guys, macam-macam ya. Ini salah satu video daripada Garuda Zone. Timnas Malaysia kian tak mampu kejar Indonesia, seharusnya kita juga naturalisasi pemain. Apa cerita ni guys? Tak payah lama-lama lah ya. Let's go to the video. Let's go. Lu ni siapa bola? Lucu nak warna tak, tapi kau awak buat muka jemberlah semula. Nak tu debat bang. Oh Allah. Nak tu kali dia memang yang aku sungguh pun. Dah pos. Tiru timnas untuk naturalisasi pemain. Apa cerita nih guys? Kekecewaan Malaysia atas kekalahan timnasnya kontra Oman secara beruntun dua kali nyatanya masih membekas di hati pecinta sepak bola Malaysia. Bagaimana tidak, melihat Indonesia yang sebaliknya telah sukses tumbakkan Vietnam dua kali berturut-turut, membuat fans timnas Malaysia makin merana. Banyak fans Malaysia yang menyarankan agar Federasi Sepak Bola mereka mengikuti timnas Indonesia yang menaturalisasi pemain grade A kelas Eropa. Indonesia menang 1-0. Satu perlawanan yang sangat sengit. Kita tahu betapa Vietnam dan Indonesia dalam 2-3 tahun kebelakangan ni, dalam AFF lah, dalam SEA Games lah, semua ni agak berseteru. Kita juga agak berseteru dengan Vietnam, terutamanya ketika adanya Park Hang-seo kat sana. Jadi 1-0 di GBK tu adalah 1-0 yang aku rasa perlawanan tu agak seimbang, sebab aku tengok perlawanan tu secara menyeluruh. Waktu main di GBK ya. Tetapi Shin Tae-yong hadir dengan beberapa muka baru. Ada pemain daripada Venezia, pemain centre back J. Itzes. Ada pemain Ragnar, nama second itu susah sikit untuk aku sebut. Daripada Fortuna Sittard, yeah. daripada Jerman. Dan juga ada beberapa semua pemain Belanda ya. Nama lain lah yang aku rasa ini adalah pemain-pemain heritage yang beraksi di liga-liga terbaik di Eropah. Terbaik ni maksud aku Venezia bermain di Serie B, standard yang tinggi. Fortuna Sittard pun Bundesliga 2. Kemudian dia yang ada yang main Eredivisie. Eredivisie top flight tu. Top flight. Ivar Jenner dekat FC Utrecht. Eredivisie. Justin Hubner sekarang ni di Cerezo Osaka. J1. J-League 1. Ini pemain yang heritage yang tahap dia tinggi ya. Aku tidak tahu lah bayaran untuk pemain Indonesia yang naturalisasi berapa ya guys ya. Coba komen di bawah. Juga menyaksikan ketiadaan beberapa pemain regular. Jadi ini bukan skuad yang 100%. Skuad yang dipenuhi dengan bintang-bintang utama Indonesia, tak. Aku rasa ada lagi bintang-bintang yang ditinggalkan daripada sama ada faktor kecederaan ataupun faktor-faktor lain. Tetapi yang paling menarik tumpuan aku adalah perlawanan di Medan, yang menyaksikan kemenangan mutlak Indonesia 3-0. Ini yang cantik ya. Perlawanan tu dimulakan dengan gol daripada J. Itzes. Gol pertama dia untuk timnas daripada corner, dan seterusnya disusuli oleh satu gerakan individu yang sangat menarik daripada Ragnar. Sangat menarik gerakan individu daripada kiri, menjadikan kedudukan 2-0. Masa tu aku tengok Philip Isaiah muka dah merah lah.
Ada yang berikan pendapat juga. Sebenarnya pemain timnas yang dari Belanda itu aslinya memang orang Indonesia. Jadi mereka datang ke Indonesia hanya sama seperti memperkuatkan timnas sendiri, karena negara Indonesia ini adalah negara leluhurnya. Jadi normal lah ya kalau mereka menunjukkan salah satu prestasi ataupun nasionalisme yang sangat-sangat tinggi menurutku. Bukan ada merah dah tu saya. Dan di hujung-hujung perlawanan Kish ada the icing on the cake. Daripada Ramadan Sananta di bulan Ramadan. Ya. Minit 90 Ramadan Sananta ni star boy betul lah Faiz. Aku betul-betul minat Ramadan 3-0. Sananta. Suka ya sama Ramadan. Kau menang 3-0 Stars. di Vietnam. Tak pernah. Tak pernah. Bear in mind kita dah berapa kali benda ni aku akan tahu. Sebab banyak kali aku dah pergi stadium media tu nak tengok national team, semua aku kalah. Semua aku pergi tu tim kita kalah. Pemain-pemain yang terlibat dalam squad tu, kalau hampir tanya Zakuan ke, kalau diorang semua akan cakap main kat stadium media tu susah. Sebab bila penyokong penuh, depa kat sana suka main yang bunyi tu tau. Trompet tu bising. Chan Ultras punya Chan pun takkan dengar. Tenggelam. So memang it's a very weird environment lah. It's a place Itulah guys, apa orang bilang, main di Vietnam kemarin dikatakan sangat-sangat susah guys. Apalagi dengan apa tu namanya tempat lawan ya. Memang banyak lah dugaan-dugaannya, tapi Indonesia dia boleh bawa ya itu. Dia boleh suck in. So bukan mudah apa yang Indonesia lakukan. Dan yang lebih menarik mereka lakukan kesemua perkara ni tanpa ada kompromi terhadap corak permainan. Wow. Tak kisahlah siapa naturalisasi ataupun pemain-pemain heritage yang mereka bawa masuk, tak ada kompromi terhadap corak permainan yang diterapkan oleh Shin Tae-yong. Aku akan berbalik ke perlawanan lawan Iraq di Piala Asia. Han tengok cara dia pemain lawan Iraq hari itu. Dengan balls on the ground, dia menyerang relentless, tak ada nak duk main tinggi-tinggi. Yalah, striker kat depan tak tinggi pun, dia peletak je yang rendah-rendah. Ramadan Sananta is not the tallest. Sebelum tu Han letak not the tallest. Apa nama penyerang? Struik. Rafa Struik not the tallest. Attacking pemain midfield kau pun Aiva Janan not the tallest. Yang tinggi-tinggi semua main belakang. Justin Hubner, Sandy Walsh, apa nama, Jordi Amat di Piala Asia lah. Semua tinggi-tinggi kat belakang. At the front, they just played it on the ground dengan Marcelinho, Ferdinand, Aiva Janan, Rafa Struik. That was the game yang buat aku go, oh my god, Indonesia like corak permainan mereka dah, it's bangga insane. ya. Dan tiba-tiba sekarang Di sini pun kalau kita tengok guys, dia punya narasumber kan, dia sangat-sangat objektif, neutral dan berbicara sesuai fakta. Dan itu yang membuatkan selama ini kan banyak netizen Indonesia memandang kami ni kalau apa namanya bola sepak ya pasti ada yang iri hati segala macam. Tapi di sini kalau kita tengok Malaysia ni, dia sangat-sangat respect tau dengan timnas Indonesia. Sebab kita tahu timnas dengan Malaysia, kita tahu corak permainannya memang bagus lagi Indonesia ini secara jujurnya ya. Dan kalau kita tengok di sini pun sebenarnya yang pihak-pihak yang menghujat itu semata-mata tidak adalah namanya memburukkan, cuma berita-berita yang negatif saja guys sebenarnya. dia pemain lawan Vietnam, the same style of play, no compromises on your identity. Secara kesimpulan dia Kish, dua perlawanan WCQ di bulan Mac, 6 poin untuk Indonesia. Kita ucapkan tahniah lah untuk mereka. Wow. Dan kita nak juga review negara-negara ASEAN lain, tapi masa sangat mencemburui kita. Cuma kita boleh update lah. Philippines kalah 2 kali dengan Iraq, 1-0 dengan 5-0. Thailand melakukan kejutan di Seoul, seri 1 sama, tetapi di Bangkok mereka kenalah 3-0. Begitu juga dengan sahabat kita Singapura, jiran kita Singapura, seri 1 sama, seri 2 sama, hampir menang. Sepatutnya menang di National Stadium Singapura, tetapi ke China mereka kalah 4-1. Jadi itu sedikit sebanyak update daripada bola sepak ASEAN kita. Aku just nak cakap aku cukup suka dengan progres Indonesia. Aku cukup suka. Entah kenapa. Sebab suka dengan progres Indonesia guys. Bukti bahawa kalau kita kekal berprinsip, tak kisah pemain apa yang keluar masuk, pemain mana keluar masuk, tapi kita kekal berprinsip. Wow.
Walaupun kekal berprinsip itu boleh melihat kita tewas 5-0 di Iraq pada bulan November ke Januari sebelum Piala Asia. Boleh waktu tu semua dah nak kecoh dah. Indonesia kalah 5-0. Walaupun boleh lihat kita kalah macam tu, tapi at the end of the day hang akan dapat hasil macam ni. Kekal berprinsip. World Cup expanded now. Indonesia bahaya juga ni kalau mungkin ke World Cup. Tim Indonesia pun menang. Macam semua orang tahu, pasukan kebangsaan kita kalah lagi 0-2 dengan Oman. Dan nak ajak korang semua berfikir apa yang tak kena dengan bola sepak Malaysia. Salah satu topik yang biasa dibuatkan adalah pembangunan akar umbi. Ramai yang mengatakan kelab-kelab bola sepak di Malaysia ni jarang bagi perhatian pembangunan akar umbi. Apa kesan pembangunan akar umbi ni terhadap pasukan kebangsaan? Bagi pendapat saya, kita terlalu bergantung kepada pemain-pemain senior. Tak salah bergantung kepada pemain senior, tapi kita kena pastikan gap antara player muda dengan player senior tak terlalu jauh. Nanti mesti ada yang cakap, bang, kalau ada pembangunan akar umbi pun berapa kerat je yang boleh main untuk skuad senior. Kita perlu sedar yang bola sepak ni adalah satu bisnes. Mana-mana kelab di Malaysia ataupun di dunia mahukan player yang terbaik daripada terbaik bermain untuk pasukan mereka. Tapi ini bukanlah satu titik notah untuk player-player muda kita. Ramai je player-player muda yang gagal Emosi, menembus ke guys. skuad senior bila dia pindah ke kelab baru dia meletup. Contoh, Jadon Sancho dulu dia main di akademi Manchester City. Bila dia tak dapat peluang, dia pindah ke Dortmund. Jamal Musiala, dia ni bekas player akademi Chelsea. Apa yang saya cuba nak sampaikan di sini adalah untuk adik-adik player-player muda, jangan give up. Bukan saya saja, bahkan satu Malaysia ni akan support korang. Akhir kata, saya harap sangat bukan setakat FAM tapi klub-klub di Malaysia bagi perhatian secukupnya dekat pembangunan akar umbi. Dengan kekalahan ini, Malaysia harus turun ke posisi 137.